itu, Datuk Seri Ismail Sabri turut memaklumkan kerajaan bersetuju melanjutkan tempoh operasi semua jenis premis menjual makanan dan perkhidmatan penghantaran makanan di negeri-negeri yang tertakluk di bawah Perintah Kawalan Pergerakan PKP sehingga pukul 10 malam bermula esok. Akui Menteri Kanan Pertahanan, kerajaan mendengar keluhan dan rungutan pembeli dan peniaga selepas hanya dibenar beroperasi dari 6 pagi hingga 8 malam sahaja ketika ini. Walau mana pun, dine-in ataupun makan di kedai masih di restoran masih tidak dibenarkan. Ianya masih lagi kekal, iaitu untuk dibawa pulang. Pesanan untuk food delivery juga kita buka sehingga pukul 10 malam. Apa saja yang berkaitan dengan makanan, kita buka sehingga 10 malam. Tak kira lah restoran ke, gerai ke, warung tepi jalan ke, ya, hawkers ke, apa saja yang berkaitan dengan makanan, kita benarkan beroperasi sehingga pukul 10 malam.